Step ini, satu badan kurus. Turun kuat, angkat ringan. Satu badan kurus punya senaman sekarang kita tengah buat. Peha besar boleh buat. Lengan besar boleh buat. Okey juga. Perut buncit boleh buat. Okey, saya besar dengan mana. Senaman ni memang hilang satu badan yang lemak. Kasih cepat sihat, cepat naik metabolik you. Okey, rehat sekejap. Tarik nafas pakai hidung. Hembus pakai mulut. Sekali lagi, tarik kuat sikit. Hembus. Okey, mari, let's go. Second round. Yang mampu, kita second round. Yang tak mampu, kita jalan-jalan dulu. Okey, mari. Lengkuk peha, rehat sekejap. Kalau weekend nak buat exercise, boleh anytime je. Senama macam mami, pagi, petang, malam pun boleh buat. Weekend I tak buat, you buat. Sebab you belum sampai target mah. You kena lajin sikit lah. You dah sampai target, you boleh dah lehat. Seminggu dua kali pun tak apa. Kita kat sini ingat lah. You makin buat makin senang punya. Makin buat makin relax punya. Makin buat makin sikit punya.